Pernah tak kita terfikir kenapa Malaysia tiba-tiba menjadi tumpuan seluruh dunia apabila memegang kerusi pengerusi ASEAN tahun 2025? I've already worked on other ASEAN summits in the years before, and I can say that this one is professionally organized, it's convenient for journalists, we are given clear instructions. Ini jika saya boleh jujur, this is my first time in Malaysia. So, and I was actually really impressed about Kuala Lumpur and how this event is organized. Yeah, in Malaysia since 30 years, I never see such type of big event comparing to ASEAN 46. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, kali ini kita akan reaksi sebuah video guys ya. Lagi-lagi Malaysia menggembarkan dunia guys ya. Kok bisa seperti itu? Nah, ini videonya sangat menarik sekali untuk kita bahas. Jadi, tanpa berlama-lama kita play videonya. Let's go. 2025 menjadi saksi bagaimana Malaysia kembali menorehkan kejayaan besar di pentas diplomasi antar bangsa. Wow. Setelah melalui proses panjang dan kerja keras yang luar biasa, kini Malaysia berdiri tegak sebagai pengerusi ASEAN 2025. Peran yang bukan sekadar simbolik, tetapi juga menggambarkan kepercayaan dan penghormatan dari seluruh negara anggota serta dunia luar. Banyak pihak terkesan. Bahkan beberapa tokoh asing secara terbuka menyatakan kekagumannya terhadap penyelenggaraan sidang kemuncak ASEAN di Kuala Lumpur yang begitu rapi, profesional, dan berwibawa. Ini jika saya boleh jujur, this is my first time in Malaysia. So, and I was actually really impressed about Kuala Lumpur and how this event is organized. I mean, when I know that the roads are blocked for this current event, I feel specialized and also exclusive. Jadi kami menyadari juga bahwa ternyata untuk para delegasi dan juga partisipan dari event ini kami sangat diberikan privilege dan juga sangat merasa dihormati seperti itu, sehingga saya sangat mengapresiasi untuk acara ASEAN Malaysia tahun 2025 ini. I think it's been a pretty pleasant experience. I've already worked on other ASEAN summits in the years before. And I can say that this one is professionally organized, it's convenient for journalists, we are given clear instructions, and the staff is very friendly and very eager to help us if we have any issues or problems. How about the facilities like internet? Yeah, it's one of the fastest internet I've ever worked with. I'm very surprised you've been able to facilitate that, so I really appreciate it. Secara pribadi, aku sangat terima kasih kepada pemerintah Malaysia, di mana mereka begitu teliti dengan menyediakan fasilitas yang begitu baik, khususnya di internet yang speednya juga bagus. Gila. Ya, mungkin ada sedikit gangguan, tapi itu wajar, ya, normal itu di bagian International Media Center. Kepada para wartawan yang datang di tempat ini untuk melakukan tugas kita sebagai seorang wartawan. I am here in Malaysia since 30 years. I never see such type of big event comparing to ASEAN 46 summit. It is huge here, and to manage this kind of event, it's a very big task. And I think the Malaysians are up to that extent, and they did it. Media management was almost very good. For us, it's not easy to follow everything, but it was sometimes we find a very big team here that assists us in everything, technical, news, interviews, whatever we need is available. That's something good. Still, nothing is perfect in everything. Still, we can, but the team is good. The team have excellent, a very excellent team, good, and they are very cooperative in everything. Today I was having 2-3 interviews, and it is supported by them. Whenever we find any difficulty, we are able to reach anybody
that to cancel. You have to see the official White House video with President Trump landing in Malaysia to do Cambodia's and Thailand's deal. But here's the thing, it has nothing to do with the deal. The entire video itself, you have to see. What? Going back to Honolulu just to get that Maui Wowie, that Maui Wowie. Going back to Honolulu just to get that Maui Wowie. Jadi Donald Trump di Malaysia gitu ya. Oke. Now you tell me, what president in our lifetime has this amount of charisma? I mean, just everything under the sun. This man cracks me the hell up, and everybody knows it. Coming down a red carpet, just being wholesome, dancing with the people. Not only that, he was saluting all the soldiers, but like I said, that entire video is outstanding to watch. Just to see our president just being a president. I mean, I know he's the president, but you know what I mean. He's a human being, and he's having fun with the people. Okay. Malaysia is about to host the ASEAN Summit, but did you know that we've been shaping ASEAN's future since day one? This is episode 2 of Everyday Econs, and today we're looking at Malaysia's important role in ASEAN over the years and how all of that shapes our future moving forward. As an econs girly, of course, I'm going to be focusing on some of Malaysia's key economic contributions to ASEAN. Malaysia helped launch the ASEAN Free Trade Area, cutting tariffs between member countries to almost zero. Then during the 1997 Asian financial crisis, we took the bold step of rejecting IMF bailouts, choosing instead to fix the crisis our own way. This move later inspired ASEAN's Chiang Mai Initiative, a shared financial safety net between ASEAN and China, Japan, and South Korea. Now, fast forward to 2025, and we are back in the spotlight as the host of this year's ASEAN Summit. The same principles that Malaysia has been championing, like trade, stability, and independence, are all shaping the conversation at this year's summit. Now, why does this matter for you? Because if you're Malaysian, what's discussed here will directly affect your next job, your investments, and even your internet speed. So some things to look out for in this year's summit are, firstly, the Malaysia-Singapore Special Economic Zone, which means there's going to be more jobs for Malaysians, especially near Johor. If you're looking for a job that pays in Singaporean currency, but you still want to be close to home, look out for that. Secondly, if we play our cards right, we might be able to attract new foreign investments from the world's leading tech giants, which means more career opportunities for you and me. Thirdly, the ASEAN Digital Framework, which is the next step after the ASEAN Free Trade Area, but for online trade, digital payments, and cross-border tech growth. And lastly, the Belt and Road Initiatives, which will reshape infrastructure and investment ties with China. This is especially critical in view of the current tariff conflict. In my next episode, I'll be exploring how Malaysia could navigate the ongoing tariff conflict between US and China at this year's ASEAN Summit. So make sure to follow me for more Everyday Econs. Pernah tak kita terfikir kenapa Malaysia tiba-tiba menjadi tumpuan seluruh dunia apabila memegang kerusi pengerusi ASEAN tahun 2025? ASEAN bukan gabungan kecil. Ia terdiri daripada 10 negara dengan lebih 600 juta penduduk. Namun, dalam arena antarabangsa, suaranya sering kedengaran perlahan. Selama ni, ASEAN lebih gemar menjadi pemerhati, bukan pemain utama. Tapi tahun ini berbeza kerana Malaysia yang akan memandu ASEAN. Dunia sedang bergelora. Isu Laut Cina Selatan, perang Ukraine, isu Gaza dan ketegangan antara Amerika dan juga China menggoncang kestabilan global. Dalam keadaan ini, Malaysia muncul sebagai negara kecil yang berani berdiri di tengah-tengah, bercakap dengan semua, tidak bermusuh dengan sesiapa. Inilah seni diplomasi Malaysia. Neutral, matang dan dihormati. Apabila Malaysia memimpin ASEAN, kita bukan sekadar membuka peluang untuk ekonomi baru, tetapi juga untuk menghidupkan semula suara Asia Tenggara untuk keamanan dan keadilan dunia. Diplomasi bukan sekadar protokol dan meja rundingan. Ia adalah senjata intelek dan maruah sesebuah negara. Persoalannya sekarang, apabila Malaysia memimpin dunia serantau di zaman pergolakan ini, adakah kita sebagai rakyat Malaysia benar-benar faham erti menjadi bangsa yang berdiplomasi? Polis ramai, konvoi VIP pula tu. Ada pula yang komplain kawan-kawan kita ni, diorang yang nak meeting, kenapa kita pula yang nak kena susah ni? Tapi realitinya tuan-tuan berpuan jadi rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tahu tak apa sebenarnya ni? Apa tu? Dengan ni betul-betul 24 sampai 26 Oktober
bukan sekadar meeting biasa-biasa. No. Bab 7 ASEAN Summit ini ada lebih 30,000. Gila betul 30,000 delegasi ASEAN dari seluruh dunia datang berkumpul dekat KL. Apa maknanya tu? Malaysia jadi tumpuan. Bukan hanya ASEAN saja, pemimpin daripada China, pemimpin daripada Brazil, presiden FIFA pun ada juga. Selain presiden Amerika tu. Dah boleh nampak kan? Betapa pentingnya 47 ASEAN Summit 2025 ni untuk masa depan Malaysia, untuk masa depan anak cucu kita. Betul? PDRM sendiri letakkan anggota dia seramai 10,170 orang. Masya Allah, ramai kali. Untuk memastikan keselamatan, untuk memastikan kelancaran perjalanan trafik. Betul? Wah, dah boleh faham tu? Selain daripada cerita meeting, ada 3 perkara penting yang kadang-kadang ramai di antara kita ni terlepas pandang. Betul. Yang pertama, security. Ada buat shopping online? Betul. Ada buat bank transfer? Betul. Okey. Waktu meeting ASEAN inilah mereka akan bincang tentang digital trade framework. So tak ada kita nak risau tiba-tiba pop hilang duit. Sebab cybercrime ini berbilion duit dah hilang tiba-tiba, dan ini yang kita risaukan. Yang kedua, ASEAN akan bincang tentang conflict resolution, konflik tentang harga barang. Sebab urusan kita ada banyak berkaitan tentang ASEAN. Betul. So kalau ASEAN ini stabil, urusan dagangan dalam negara yang melibatkan kita juga akan jadi stabil. Macam mana nak dapatkan kestabilan itu kalau kita tidak ada satu persetujuan bersama dalam negara ASEAN? Betul. Sebagaimana Thailand dan Kemboja didamaikan dengan adanya pengerusi ASEAN kita, iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Nampak? Yang keyakinan pelabu yang melibatkan syarikat tempat kita bekerja, yang melibatkan duit masuk ke Malaysia, yang melibatkan peluang-peluang pekerjaan baru wujud dekat Malaysia. Manfaatnya untuk siapa? Bukan untuk kita tak ada dah, tapi untuk anak cucu kita. Sebab itu sekarang ni pengangguran turun kepada 3.0%. Betul. Kenapa? Sebab ada pelaburan yang masuk. Nampak? Basic calculation saja. Betul, kita susah sebab urusan trafik, urusan di jalan sekarang ni. Betul, diplomasi ni kadang-kadang perlahan, slow. Tapi kenapa kita masih lagi melalui proses ASEAN Summit 2025? Sebab kita bukan macam negara yang lain. Ada negara yang ekonominya merudum teruk, ada negara yang inflasinya melonjak naik sampaikan rakyat nak makan pun tak lepas. Ada negara yang berperang, tak stabil, pembunuhan, jenayah berlaku merata-rata. Ada negara yang begitu. Tetapi Malaysia, subhanallah, jadi benchmark, jadi panduan, dihormati oleh negara-negara ASEAN lain. Kerana apa? Kerana kebolehan kita, kemampuan kita. Dan ASEAN Summit 2025 ini akan memperkuatkan lagi urusan tidak hanya dekat ASEAN, tapi suara ASEAN akan didengari oleh dunia. So bila ada jalan tutup, chill. Bila ada traffic jam, chill. Lepas pada tu dia hanya akan back to normal. Kerana kita berdepan dengan lebih 70 orang pemimpin dunia yang tertumpu di Malaysia. Mereka bercakap tentang Malaysia, mereka mengagumi Malaysia, mereka menghormati kita orang Melayu ini. Dan jangan lupa, Datuk Seri Anwar Ibrahim Chair ASEAN. InsyaAllah bila ASEAN kuat, bila ASEAN ada persefahaman, perang boleh kita elakkan. Cyber security teguh dan kuat, ekonomi kita stabil, dan peluang-peluang wujud untuk anak cucu kita di masa depan, subhanallah. Dan ini antara perkara yang penting untuk sebuah negara. Assalamualaikum warahmatullahi taala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Go Malaysian for ASEAN Summit 2025. Reputasi dan kewibawaan Malaysia sebagai kuasa berpengaruh di arena diplomasi antarabangsa semakin menyerlah apabila nama negara kerap disebut dalam pelbagai persidangan dan forum dunia. Sejajar dengan peranan aktifnya sebagai pengerusi ASEAN 2025, menurut Menteri Luar Datuk Seri Mohamad Hassan, Malaysia kini bukan saja dikenali sebagai negara yang berjaya dan stabil di rantau ini, malah dihormati oleh pelbagai pihak kerana pendekatan sederhana serta prinsipnya dalam hubungan antarabangsa.
Wow. Pada setakat sekarang pun dah Malaysia punya nama sentiasa berada di bibir mana-mana persidangan, kerana setiap persidangan terutamanya semasa di Perhimpunan Agung Bangsa-Bangsa Bersatu tempoh hari, saya sendiri mewakili Yang Amat Berhormat Menteri dijemput banyak forum-forum dan juga persidangan-persidangan untuk menyampaikan ucap utama di forum-forum tersebut. Beliau berkata demikian kepada Bernama ketika meninjau persiapan sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang kemuncak berkaitan di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur. Katanya jemputan berterusan untuk Malaysia menyertai forum-forum berprestij dunia mencerminkan keyakinan masyarakat antarabangsa terhadap pandangan dan kepimpinan negara dalam pelbagai isu serantau serta global. Katanya prestasi kepengurusian Malaysia ASEAN 2025 tidak hanya diukur daripada aspek penganjuran tetapi juga dari sudut kejayaan Malaysia menjadi jambatan antara kuasa besar beliau dan rakyat serantau. Malaysia nampaknya menjadi sebagai negara yang disifatkan sebagai negara yang berjaya dalam rantau ini, terutama semasa kita memacu sebagai pengerusi ASEAN 2025 ini. Dan kita harap supaya hubungan baik yang telah pun kita jalinkan sekarang ini, walaupun kita tak jadi lagi pengerusi pada tahun-tahun yang akan datang, akan dapat kita jalinkan dengan lebih baik lagi, insyaAllah. Muhammad berkata Malaysia komited untuk memastikan hubungan baik yang terjalin dengan pelbagai negara terus diperkukuh, bukan hanya sepanjang tempoh kepengerusian ASEAN, tetapi juga selepas tanggungjawab itu diserahkan kepada Filipina pada 2026. Kuala Lumpur bakal menjadi tumpuan dunia sekali lagi apabila lebih daripada 5,000 delegasi termasuk pemimpin berprofil tinggi dunia dan pegawai kanan bakal berkumpul di sini dari 26 hingga 28 Oktober untuk menghadiri sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang kemuncak berkaitan yang bertemakan keterangkuman dan kemampanan. Ini merupakan kali kelima Malaysia menjadi pengerusi ASEAN sejak penubuhan blok serantau itu pada 1967, selepas 2015, 2005, 1997 dan 1970. Alright guys, selesai videonya dan itulah tadi ya guys ya, kita bisa melihat bagaimana sidang kemuncak ASEAN 2025 ini menjadi yang paling hebat dalam sejarah dan Malaysia sukses dalam hal ini seperti itu, sehingga orang-orang luar atau bahkan ya dunia itu memuji daripada negara jiran ini ya guys ya. Dan kalau kita lihat tadi ada Pak Prabowo sama Raja dari Brunei Darussalam nih guys ya, dan sangat akrab sekali. Jadi kayak wow, keren gitu. Maksudnya di situ itu ada perdamaian antara Kamboja dan juga Thailand di situ ya kan, terjalin istilahnya persaudaraan dengan erat gitu loh guys ya. Jadi kalau kita lihat para pemimpin kita yang sudah seperti ini, kok kalau masih ada rakyatnya yang masih bergaduh ya, itu memang rakyatnya aja yang istilahnya agak-agak down, agak-agak turun gitu loh otaknya. Oke, permainan halus Malaysia ini biasanya berhasil loh. Mereka tahu bahwa tahun depan adalah tahun melawat Malaysia 2026 dan semuanya direncanakan dengan sangat baik. Terutama karena mereka tahu dunia akan diperhatikan media sosial Trump. Oke, mereka ada hal positif, maka semakin banyak orang yang ingin tahu. Cerdas sekali Malaysia ini dan ini sangat keren sekali. Jadi memang pasti ada lah istilahnya hal-hal yang belum kita ketahui. Ya memang dari dulu kayak gitu. Malaysia itu pinter untuk mengambil ini ya guys ya, kesempatan gitu loh. Jadi Malaysia itu ya kan ngambil artis-artis untuk istilahnya yang papan atas ya dengan gelar datuk, sehingga artis itu ke Malaysia dan otomatis media menyiarkan dan mereka kenal dengan Malaysia. Sama sekarang ini guys ya. Wow, gila sih, 2026 Malaysia akan jadi apa nanti? Bagaimana wisata di Malaysia ini nanti gitu loh guys ya. Malaysia selalunya dari dulu lagi mempamerkan wajah yang baik pada dunia. Itu adat orang Malaysia, melayan tetamu. Memang betul lah. Biar negara luar memuji, kita sekadar mendengar saja. Nanti negeri jiran-jiran marah, iri hati dan menghina, seterusnya menimbulkan sentimen kebencian berterusan terhadap negara kita. Ya, ekoran dari mentality yang backward. Ya, I don't know what. Itu namanya Malaysia boleh membuat Trump menari. Jangan lupa 2026 visit Malaysia years. Wow, welcome to Malaysia. Gila, ada sesuatu ternyata ya guys ya. Masya Allah, tabarakallah.
Dan tidak semua bisa punya istilahnya apa ya, siasat dia seperti ini, maksudnya strategi seperti ini gitu. Gila memang, Masya Allah, tabarakallah. Dan ini memang berhasil gitu loh kan. Dan ini memang berhasil gitu ya kan di sidang Kemuncak ASEAN 2025 ini ya kan. Dan itu membuat dunia itu memuji Malaysia. Gila memang, wow. Oke, itu dulu videonya guys. Terima kasih buat teman-teman semua. Tahniah buat Malaysia yang sudah sukses ya dalam sidang Kemuncak ASEAN 2025 ini. Semoga istilahnya kedepannya lebih baik lagi dan menjadi panutan juga ya untuk perdamaian dunia, bukan hanya Asia guys ya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Saya pamit undur diri, apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.